Lebih 100 pekebun dan pemilik ladang durian di Tanah Merah dan Jeli Kelantan meminta pihak berkuasa memantau cubaan kemasukan durian dari Thailand melalui laluan tikus. Dakwa mereka, aktiviti itu memberi kesan kepada penjual durian yang terpaksa bersaing dengan produk dari negara jiran itu sehingga menyebabkan berlakunya lambakan. Pengerusi Pertubuhan Peladang Kawasan Lanas Jeduk, Tanah Merah, Zulkifli Yunus berkata dianggarkan 20 tan sehari durian dibawa masuk ke negeri itu melalui Sungai Golok. Ia sekaligus menyebabkan harga durian tempatan yang diusahakan pekebun tidak mampu bersaing. Saya dapati harga ni daripada sepatutnya kita boleh jual harga RM3 sekilo. Sekarang ini turun sehingga RM1.50 sekilo. Jadi kalau keadaan macam tu, saya rasa kos mengangkutan daripada kampung, contoh kata nak pergi RTC tu, dia jarak jauh, jadi kos tu tinggi, menyebabkan yang kata peraih ataupun peniaga kecil ni mengalami kerugian. Menurut peraih dan peniaga durian di Kampung Legih Ailanas, Wan Muhammad Rosdi Wan Muhammad, durian berkenaan dipercayai diseludup pada waktu malam. Akhir-akhir ni dia tak boleh nak pergi, tak boleh nak pergi jauh. Jadi sebabnya lambak kerja daripada luar tu berada di Kelantan. Jadi di RTC diri pun dia Thailand tu 2 ya sekilo harga tolak kepada pembawa. Jadi kita nak jual dia ke luar ni, jadi murah. Jadi terpaksa beli dengan orang kampung tu sia setengah, sia lalu grade B tu siapa tak boleh nak beli. 50 sen pun jadi ada. Pengarah Farma Kelantan Wan Nora Wan Ahmad berkata pihaknya akan bekerjasama dan berbincang dengan Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis Kelantan berhubung perkara itu. Saya boleh merujuk perkara ini pada pihak Makis Negeri Kelantan untuk mereka buat pemantauan lah, pertama mengetatkan lagi lah dari segi sempadan, sebab kita tahu di Kelantan ni sempadan perairan tu apa ni, ni kan banyak lorong-lorong tikus yang ni lah. Saya insyaAllah saya akan rujuk dengan pihak Makis lah untuk perkara. Jelas beliau, setakat ini raja buah itu dibenarkan dibawa masuk dengan syarat melalui pintu masuk sah, iaitu ICQS Rantau Panjang, Bukit Bunga dan Pengkalan Kubur.